Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita dalam segmen Lembut Hati. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, saya kira tuan-tuan dan puan dan tidak bersabar lagi ingin mengetahui haiwan seterusnya. Baiklah, bagi mereka yang baru menonton video ini, sebenarnya untuk tuan-tuan dan puan-puan, saya AA telah pun berkongsi dalam video sebelum-sebelum ini bahawa bagaimana kita dapat mengenal pasti tentang sudut lembut hati yang ada dalam diri seseorang. Saya dah tanya hari itu 5 haiwan, harimau, biri-biri, monyet, lembu, kuda, yang mana satu yang tuan-tuan puan pilih. Ya? Jadi dalam video ini, kita akan lanjutkan. Dalam video sebelum ni kita ceritakan tentang kuda. Hari ini, kita cerita tentang lembu. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, jika tuan-tuan dan puan-puan memilih lembu, jika kita kaitkan dengan anak-anak kita, sepanjang saya membuat roadshow, pengisian-pengisian program di kalangan pelajar-pelajar sekolah, amat-amat jarang di kalangan pelajar yang memilih lembu, tetapi agak ketara di kalangan mereka yang telah pun dewasa ataupun telah pun bekerja. Baiklah, lembu dikaitkan dengan tanggungjawab. Bagi tuan-tuan perempuan yang memilih lembu, cuba tuan-tuan perempuan tanya pada diri sendiri, bilakah kali terakhir tuan-tuan perempuan bercuti? Bercuti dalam erti kata menghaskan masa tuan-tuan perempuan untuk diri tuan-tuan perempuan sahaja. Mungkin jawapannya pelbagai. Itu yang pertama. Yang kedua, perasan ataupun tidak, tuan-tuan perempuan sanggup menerima, boleh katakan hampir semua tanggungjawab. Orang suruh buat ini, tuan-tuan perempuan buat. Orang suruh buat itu, tuan-tuan buat sahaja. Itu yang kedua. Yang ketiga, sedar tak sedar, tuan-tuan perempuan banyak memberi perkhidmatan kepada orang lain. Kepada masyarakat, kepada rakan-rakan, mungkin juga kepada sanak saudara. Dalam erti kata yang lebih mudah, tuan-tuan perempuan suka memberi servis kepada sesiapa saja tanpa memikirkan ganjaran. Mungkin ada sikitlah fikirkan ganjaran tu, tetapi tuan puan biasanya sanggup berikan apa saja perkhidmatan, melakukan tugas. Itu jika tuan puan memilih lembu. Baiklah tuan puan, nanti kita akan jumpa lagi ada video seterusnya untuk menghuraikan haiwan-haiwan lain pula. Jangan lupa bersama AA dalam segmen Lembut Hati. Jangan lupa layari www.lembuthati.com. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.